Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri yakin. Allahumma shalli wa sallim ala habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumil din. Alhamdulillah muslimin dan juga muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah karena diberi kesempatan untuk kita sambung kuliah kita yang mana kita berhenti semasa cuti sekolah. Kemudian insya-Allah malam ini kita akan sambung pengajian kita ataupun kuliah kita di bawah tajuk Adzik Zikir. Kalau tak silap saya, surat 154. Ya, betul kan? Kita berhenti di bawah tajuk zikir daripada kitab Haqa'iq 'anit Tasawuf karangan Syekh Abdul Qadir Isa rahimahullah taala. Muka surat 154. Qala al-mu'allif rahimahullah taala wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain. Amin. Qala Syekh, kata-kata al-arifin billah tentang kelebihan zikir. Sebelum ini kita tengok sudah tentang maksud-maksud zikir, tentang dalil zikir daripada Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ni kita tengok pula tentang kelebihan zikir. Berkata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Allah Ta'ala tidak memfardukan ke atas hambanya sesuatu kefarduan kecuali menjadikan baginya had-had yang tertentu. Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara banyak-banyak kefarduan yang Allah wajibkan untuk kita beramal ibadah, semuanya mengandungi batasan-batasan tertentu kecuali zikir. Zikir tidak ada batasannya. Kemudian dia memberikan kemaafan kepada hamba yang difardukan tadi ketika dalam keadaan keuzuran. Bila kita nak buat amal ibadat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala fardukan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapkan sudah bila kita boleh buat dan sampai batasan mana kita tak boleh buat. Contohnya mengaji Al-Quran. Kita boleh mengaji bila-bila masa yang kita mahu, tetapi dalam situasi-situasi tertentu kita diharamkan daripada mengaji. Ada batasan dia. Bila kita berada dalam junub, kita diharamkan tak boleh. Perempuan semasa wiladah, semasa haid, semasa nifas. Sembahyang pun begitu juga. Kita dibolehkan sembahyang pada bila-bila masa yang kita nak sembahyang. Tetapi kalau kita berjunub, kita diharamkan daripada sembahyang. Bila kita tidak ada wudu, kita tidak boleh melaksanakan ibadah sembahyang. Bila waktu-waktu yang diharamkan, sembahyang sunat pun kita tidak boleh. Sehingga kan sunat mutlak pun tak boleh. Waktu matahari naik, terbit, waktu gelincir matahari, waktu matahari tenggelam, itu adalah waktu-waktu yang diharamkan. Maknanya banyak ibadat-ibadat yang Allah wajibkan kepada kita ada batasan dia. Puasa, hari Syak tak boleh puasa dah. Hari Raya kalau kita nak puasa juga haram. Nampak? Ada batasan-batasan yang Allah tentukan untuk kita. Selain zikir, zikir tak ada had batasan. Kita ada wudu boleh berzikir, kita uzur boleh berzikir. Dalam tandas ingat dengan hati, zikir juga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maknanya semua ibadat lain ada batasan-batasan, kecuali zikir Allah tidak hadkan. Dan bilangan zikir juga Allah tidak hadkan juga. Sebanyak mana kita nak, berzikirlah. Sebanyak mana kita mampu, berzikirlah. Lagi banyak berzikir, lagi banyak pahalanya yang kita dapat. Sesungguhnya dia ni Allah tidak menjadikan bagi zikir itu hal tertentu yang terbukti padanya. Bila kita tidak dibenarkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, semua masa kita diperintahkan untuk ingat pada Allah, untuk zikir pada Allah. Jadi tidak ada masa untuk kita tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan dalam agama Islam, masa berjunub, masa berjima bersama isteri sekalipun, Allah Subhanahu wa taala ajar kita ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Baca doa. Kalau dapat anak yang soleh, Allah kurniakan rezeki kepada kita anak yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua sekali diajar supaya kita berzikir. Tidak ada masa kita boleh lalai kepada Allah. Ini indahnya, ini lebihnya zikir. Dia tidak memberi kemaafan kepada seseorang pun untuk meninggalkannya, kecuali orang yang tidak waras akalnya. Orang yang tidak berzikir ini sampai satu tahap bila dia gila, baru Tuhan tidak ambil kisah. Sembahyang memanglah, sembahyang kalau gila Allah tak ambil kisah sudah, tak payah sembahyang. Tapi masih hidup nak sembahyang lentang bukan. Masa kita nak sembahyang, kita sembahyang. Lepas asar pun kita sembahyang juga sunat. Tak boleh. Haram hukum dia. Jadi ada batasan-batasnya. Tapi zikir boleh. Lepas subuh boleh, lepas zuhur boleh, waktu haram pun boleh. Waktu haram pun boleh, waktu matahari haram sembahyang, waktu matahari gelincir ke, waktu matahari tenggelam ke, semuanya boleh. Dia menyuruh mereka mengingatinya dalam semua keadaan. Firman Azza man qail Azza wa Jalla, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ingatlah Allah di waktu berdiri, di waktu duduk, dan juga di waktu berbaring. Kita kalau orang berzikir waktu berbaring, kita rasa macam pelik. Waktu berdiri okey lagi, waktu duduk alhamdulillah, berzikir sambil duduk kita boleh terima. Tetapi berzikir sambil berdiri, aku tak boleh terima lah. Macam mana zikir dicampur dengan berdiri sampai goyang-goyang badan lagi? Sedangkan dalam ayat Al-Quran jelas, ya, jelas. Berzikir sambil duduk itu biasa kita lakukan. Berzikir sambil berdiri tak biasa kita buat, tapi ada orang yang buat. Kita tidak boleh mengatakan tidak boleh. Kalau kita nak buat, kita buat. Kita tak nak buat, tak boleh larang orang buat. Kita melarang orang melakukan kebaikan, kita yang rugi. Sudahlah kita tak buat. Firman Allah lagi, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, udzurullaha dzikran katsira, ingatlah kepada Allah banyak. Ini ayat ini sudah berulang, yaitu pada waktu malam dan siang, di laut dan di darat, musafir atau tidak, kaya atau fakir, dalam keadaan sihat atau sakit, sembunyi atau nyata, bahkan dalam semua keadaan, semua situasi kita diperintahkan untuk ingat pada Allah dengan ingatan yang banyak. Di sini jelas lebihnya orang berzikir berbanding orang yang tidak berzikir. Ibnu Athaillah kedua. Ibnu Athaillah As-Sakandari, anak murid kepada Imam Abu Hasan Asy-Syadzili. Sayyidi Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah berkata, zikir ialah melepaskan diri daripada lalai. Kita membebaskan diri kita daripada lalai, lupa dan ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kita berusaha untuk mengingati Allah. Bila kita ingat Allah, kita bebas daripada lalai. Ini zikir. Serta lupa. Kita tak lalai, tak lupa, dengan hati sentiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Walaupun lidah kita tidak menyebut zikir,
tapi hati tetap ingat pada Allah Subhanahu wa taala, maka bebaslah kita daripada dikatakan lupa ataupun lalai. Zikir, ada zikir lidah, ada zikir hati. Kalau lidah menyebut subhanallah, subhanallah, hati lalai. Dengan hati menyebut subhanallah, subhanallah, lidah tidak bergerak, lidah bercakap dengan kawan, tapi hati masih mengingati Allah subhanallah, subhanallah. Mana yang lebih baik di antara dua ini? Zikir hati. Tetapi kalau kita menyebut subhanallah, subhanallah, hati juga hadir bersama Allah subhanahu wa ta'ala, itu yang terbaik. Tapi sekiranya kita tidak ajar, nak berzikir lidah pun susah sudah. Nak berzikir lidah kita berfikir, malasnya bergerak. Sebab apa? Bila kita sebut 100, kita rasa sudah banyak. Sedangkan ada individu lain, manusia lain yang lebih banyak berzikir berbanding kita. Kalau kita tidak biasa zikir dengan lidah, hati kita juga akan lalai. Sebab itulah dalam mazhab kita, Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala menyebut, lafaz usolli itu sunat. Usolli fardal maghribi 3 raka'atin adaan makmuman lillahi ta'ala. Kemudian angkat takbir Allahu Akbar. Imam Asy-Syafi'i berijtihad, lafaz niat itu adalah sunat. Kenapa sunat? Sebab bila kita sebut dengan mulut, benda yang kita faham, dia akan membantu hati untuk hadir niat melakukan amal ibadat. Sebab itu sunat. Sebab hati dibantu oleh panca indera, lidah. Tapi kalau kita boleh hadir hati kita untuk niat, kita angkat takbir Allahu Akbar, tak sebut lafaz usolli pun tidak menjadi masalah. Yang masalahnya kalau orang sebut usolli, kita kata tak boleh. Itu masalah. Tapi kalau kita sendiri sebut usolli pun boleh, tak sebut pun tak apa. Sebut sunat, kata Imam Asy-Syafi'i, tak jadi masalah. Apa tujuannya? Apa saya nak bawa tuan-tuan? Nak bagi tahunya bahawa hati ini dibimbing oleh panca indera kita, lidah. Sama juga bila situasi biasa. Ini Imam Asy-Syafi'i sebut situasi nak sembahyang, situasi ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Dalam situasi biasa kita lebih berhajat kepada bantuan lidah untuk hati kita ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lidah nak sebut sentiasa subhanallah, subhanallah, lidah sentiasa sebut Allah, Allah, Allah. Nescaya hati kita pun terbawa-bawa sebut subhanallah, Allah, la ilaha illallah dan sebagainya. Jadi kalau dua-dua sudah bagus, kalau lidah kita berhenti pun hati tetap bergerak, hati tetap berdenyut, hati tetap hidup. Sebab apa? Sudah terbiasa dibawa oleh lidah. Walaupun lidah tidak bawa, hati tetap juga menyebut Allah, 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 Allah. Hati jadi hidup bersama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tidak akan lalai, kita tidak akan lupa. Hati kita disebut sentiasa hudur bersama Allah Subhanahu wa taala. Nah, hati inilah hati yang bebas daripada lalai. Jadi kena latih, teman-teman. Kalau tak latih, tak akan terjadi. Dikatakan juga mengulang-ulang nama Allah dengan hati dan juga lidah. Sebut nama-nama Allah. Ya Jabbar, Ya Muntaqim, Ya Wahhab, Ya Razzaq. Mana-mana nama Allah Subhanahu wa taala kita nak sebut, kita sebut. Itu juga dikatakan zikir. Kita tidak lalai. Atau mengulang-ulang sifat daripada sifat-sifat Allah. Allah pemurah, kita sebut pemurah, pemurah ataupun Maha Pemurah ataupun Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah Maha Pemberi, Ya Wahhab, Ya Wahhab. Kita ulang. Atau hukum daripada hukum-hukumnya, kita sebut ini haram, ini haram. Kita ingat dalam hati kita, kita sebut dengan lidah kita bahawa riba itu haram, mencaci itu haram, mengumpat itu haram, buruk sangka itu haram. Kita ulang-ulang dengan lidah ataupun hati, itu juga termasuk zikir. Atau perbuatan daripada perbuatan-perbuatan Allah. Kita ulang perbuatan Allah. Apa dia? Mencipta.
Ya Khaliq, Ya Khaliq, Ya Khaliq. Bila kita ulang-ulang benda ini, kita akan bebas daripada lupa. Atau selain daripadanya, yang demikian itu daripada apa yang boleh mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Atau selain daripada apanya, selain daripadanya, apa dia? Contohnya, kita sebut pakai pakaian ini wajib, pakai pakaian ini wajib. Sebab apa? Menutup aurat itu wajib. Kita ingat menutup aurat wajib. Ini akan menghampirkan kita kepada Allah. Sebab apa? Bila tak tutup aurat, jadi berdosa. Kita ingat siapa? Ingat Allah juga. Kata Ibn Athaillah, semua itu boleh membantu kita mengingatkan diri kita kepada Allah dan bebas daripada lupa. Imam Abu Qasim Al-Qushairi, beliau menyebut zikir adalah permulaan kewalian. Siapa-siapa yang ingin mencapai tahap kewalian di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak dapat tidak, mesti dia ingat pada Allah. Mesti dia ingat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya permulaan kewalian bermula daripada seseorang yang hatinya tidak putus-putus ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat dengan cara mana? Ingat dengan hukum pun boleh, ingat dengan amalan pun boleh, ingat dengan hati pun boleh, ingat dengan semua anggota pun boleh, seperti mana yang disebut oleh Ibn Athar tadi. Puncak muslah, puncak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala pun zikir juga. Sebab itu orang yang belajar tasawuf, orang yang belajar tarikat, awal-awal dia berzikir, pertengahannya dia berzikir, akhir pun dia berzikir, sampai mati pun dia berzikir. Dia tak meninggalkan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala walaupun apa yang diperkatakan oleh manusia umum. Dia tetap dengan wirid dia, zikir dia, wazifah dia, ataupun hizib dia. Dia tidak berhenti meninggalkan zikir. Kerana hanya orang yang berzikir akan sampai kepada ma'rifatullah. Orang yang lalai tidak akan sampai. Kerana lalai itu sifat munafik. Sifat orang yang beriman berzikir. Penyampai kehendak, kita ingin ma'rifatullah dengan cara zikir, kehendak kita insya Allah akan tercapai. Tanda permulaan yang sahih, permulaan yang betul ialah berzikir mengingati Allah. Kalau zikir ingat benda lain, itu masih belum mula berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kisah seorang wali. Seorang guru yang juga merupakan seorang wali. Anak murid ni terlalu rasa sayang kepada seorang guru dan nak sangat guru ini berdoa kepada dia. Kerana guru ini dirasakan begitu hampir dengan Allah dan doanya tidak ditolak oleh Allah, dimakbulkan. Lalu bila guru ini menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nak berzikir, nak mengingati, nak konsentrasi jiwanya kepada Allah, maka anak murid tadi pergi duduk dekat guru tadi, bagi tahu, ya Syekh, udhkuruni fi dzikri, ingatlah juga aku dalam zikir engkau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia suruh ingat dia. Apa tujuannya? Doalah kepada aku juga semasa zikir. Ingat nama aku juga, supaya dengan berkat ingatan kau ni, kerana kau dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku juga akan disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak murid ni niat dia jujur. Tapi apa jawab guru tadi? Sekiranya masa mengingati kekasih aku masih lagi mengingati benda lain, maka aku bukan dikira sebagai kekasih di sisi Allah. Dia nak ingat kekasih dia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nak bermunajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiba-tiba dia nak ingat kepada kekasih dia, dia selitkan nama kita di situ. Adakah dia dikira sebagai orang yang cinta kepada Allah? Sedangkan dalam masa dia bermunajat kepada Allah masih lagi ingat makhluk. Tuhan kan Khaliq.
Maknanya dalam zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Syekh nak bagi tahu kepada anak murid tadi, tidak boleh ada gangguan luar. Bila berzikir, khusyuk kepada Allah, konsentrasi mesti penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila campur dengan anak murid tadi, maka hilanglah munajat kepada Allah karena bercampur dengan makhluk. Ini kepahaman ataupun jiwa Syekh yang begitu bersih, dia boleh sebut benda-benda begini. Macam kita nak faham pun, macam mana ini? Susah sikit, tapi insya-Allah faham, tak jadi masalah. Tanda permulaan yang sahih serta lambang penyudah yang baik. Awal-awal berzikir, lama-lama rasa sudah hampir dengan Allah Subhanahu wa taala, berhenti sudah mengamalkan zikir. Wirid sudah tidak baca. Awal-awal bukan main lagi baca. Lama-lama tak baca-baca wirid. Rasa dirinya hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjalanan yang salah, perjalanan yang silap, dipanggil al-mutasaqituna fit tariq. Orang yang gugur di tengah-tengah perjalanan. Orang yang sampai usul kepada Allah, ma'rifatullah, awal pun berzikir, tengah pun berzikir, akhir pun berzikir. Kenapa ada manusia yang bila bersuluk, bila mempelajari ilmu tasawuf tarikat, awal-awal berzikir, lama-lama tidak berzikir? Kenapa? Sebab kadang-kadang syaitan mencucukkan jarumnya. Engkau sudah hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kau tidak berzikir pun kau dikira termasuk ahli zikir sudah. Sebab jiwa kau sudah bersih kononnya. Lalu lama-lama tidak ingat pada Allah, lama-lama jadi lalai. Orang yang baru mempelajari ilmu tasawuf berzikir, kita lama sudah mempelajari ilmu tasawuf, sudah meninggalkan zikir, maka orang yang baru adalah lebih baik daripada kita yang lama. Kita lama tetapi terpedaya dengan gangguan, godaan iblis dan syaitan. Sebab itu Syekh sentiasa menyebut, hafizahullah ta'ala, al-murid laisa man sabaq. Seorang murid itu bukan semata-mata yang mula-mula dia belajar. Orang lain tak belajar lagi, dia sudah belajar dah. Dia orang yang pertama mempelajari ilmu untuk membersihkan jiwa dengan gurunya. Al-murid laisa man sabaq, bukan semata-mata orang yang paling awal belajar dengan guru tadi, walakin man sadaq, akan tetapi murid yang sejati ialah mereka yang jujur. Awal pun niat dia untuk mempelajari ilmu tasawuf, membersihkan jiwa, untuk berzikir, ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Di pertengahan pun begitu, di penghujung pun begitu juga. Jadi belajar awal-awal ilmu tasawuf sampai di pertengahan jalan kita gugur, tewas kepada hawa nafsu dan juga godaan-godaan. Ini adalah murid walaupun belajar dia yang pertama, tapi bukan murid yang sejati. Al-murid laisa man sabaq walakin man sadaq. Murid yang sejati bukan yang pertama yang belajar, tetapi murid yang sejati ialah yang jujur hatinya. Segala-galanya berada di sebalik zikir. Karena orang yang berzikir hampir dengan Allah. Orang yang berzikir ialah orang yang duduk bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang bersama Allah, Allah tidak akan sia-siakan dia. Semua sifat yang terpuji kembali kepada zikir, serta daripada zikir inilah zahirnya sifat-sifat tersebut. Ini di sisi ulama-ulama tasawuf. Semua sifat-sifat terpuji adalah bertitik tolak daripada manusia ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Adanya sifat redha kerana manusia ingat Allah, adanya sifat syukur kerana manusia ingat Allah, ada sifat sabar kerana manusia ingat Allah. Kalau manusia tak ingat Allah, mustahil akan wujud kesabaran di dalam hati, mustahil akan wujud redha di dalam hati. Jadi semua sifat adalah berasal daripada manusia zikrullah, ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga berkata, zikir ialah rukun yang kuat dalam menuju Allah Subhanahu wa taala. Zikir
ialah rukun yang kuat dalam menuju Allah Subhanahu wa taala. Salah satu rukun di dalam mempelajari ilmu tasawuf ialah zikir. Orang yang tahu saja zikir itu bagus tetapi tidak mengamalkan zikir, dia masih lagi belum dikira sebagai bersuluk, membersihkan jiwa dia untuk ma'rifatullah. Jadi zikir adalah salah satu. Yang pertama, untuk bersuluk mesti ada ilmu. Yang pertama, ilmu adalah benda yang paling penting. Tanpa ilmu, Allah tidak akan menjadikan seseorang itu hampir kepada Allah. Mattakhadallahu waliyan jahila. Allah tidak akan ambil orang jahil menjadi wali Allah Subhanahu wa taala. Nak hampir dengan Allah, mesti belajar ilmu agama. Tak belajar ilmu agama, tiba-tiba belajar tasawuf, ini boleh menjadikan seseorang itu bukan semakin hampir, bahkan semakin jauh daripada agama. Pertama sekali syarat rukun untuk suluk kepada Allah, ilmu. Bukan kata Allah tak mampu. Bila orang jahil Allah sayang kerana amal ibadatnya, kerana hatinya bersih, Allah boleh ajar dia. Walau ittakhadahu la'allamahu. Kalau Allah ambil orang yang jahil menjadi wali dia, nescaya Allah akan ajar yang jahil tadi jadi alim juga. Tak jadi masalah dengan apa cara sekalipun. Kalau Allah tak bagi ilmu secara talaqqi begini, Allah akan bagi ilmu direct daripada Allah Subhanahu wa taala. Dipanggil ilmu ladunni, ilmu di sisi Allah secara direct dicuahkan ke dalam hati kita. Tapi likulli syai'in sababan. Setiap sesuatu itu mesti ada sebab-sebabnya. Nak pandai, nak belajar. Kalau kita tak belajar, kita akan menjadikan sunnatullah di dunia ini tergenggalan. Macam padang yang kering kotak, nak bagi dia subur, kena siram air selalu. Kalau kita tak siram air, tidak akan jadi subur. Itu sunnatullah. Padang yang kering kotak Allah turunkan hujan. Itu sunnatullah. Wala tajida li sunnatillahi tabdila. Dan kita tidak akan nampak sunnatullah ini tunggang terbalik. Tak belajar tiba-tiba alim. Tiba-tiba alim. Tak ada. Nak menjadi wali Allah mesti belajar. Syarat utama iaitu rukun asas. Pertama ilmu. Yang kedua, suhbah. Kedua, bersuhbah dengan guru yang mursyid, berdamping dengan alim ulama yang mampu membersihkan diri kita, jiwa kita, dan dia mempunyai izin untuk mentarbiyah dengan cara sulukiyah. Jadi pertama ilmu, yang kedua bersuhbah. Yang ketiga, untuk bersuhbah mesti berbai'ah, berjanji setia. Mesti berbai'ah, janji setia. Bai'ah ini di antara murid dengan guru supaya sanadnya bersambung sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga tujuannya supaya anak murid tadi diikat oleh guru untuk tidak mengikut hawa nafsu. Bai'ah penting. Pertama ilmu, kedua suhbah, ketiga bai'ah, keempat zikir yang kita belajar ini. Sebab itu Syekh kata zikir adalah rukun yang kuat dalam berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kelima ialah muzakarah. Muzakarah. Apa maksud muzakarah? Berbincang, diskusi antara anak murid dengan guru. Apa-apa yang tidak faham perlu tanya. Apa-apa yang rasa muskil dalam hati perlu tanya. Setelah beramal ibadat, setelah mengamalkan wirid dan zikir, apa-apa lintasan, apa-apa khawatir perlu dibincangkan bersama guru. Kenapa? Sebab guru biasanya lebih arif daripada kita tentang selok-belok perjalanan jiwa seorang anak murid. Kalau kita tidak berdiskus, bincang dengan guru,
khawatir yang datang itu mungkin khawatir syaitani, khawatir daripada setan, tapi bentuknya baik. Bukan khawatir malaikati, bukan khawatir ar-rahmani, bukan khawatir lintasan yang datang di hati ini, di minda ini, bukan daripada malaikat ataupun bukan daripada Allah Subhanahu wa taala, tapi datang daripada syaitan. Zuyyina lahum su'u a'malihim, amalan yang kita buat walaupun buruk, setan modify. Zuyyina lahum, dia bagi nampak cantik pada diri kita. Bila kita tidak ada muzakarah dengan guru, maka kita senang dibesokkan oleh syaitan. Mungkin kita buat benda baik, akhir sekali ditipu kita benda yang baik yang kita buat bertahun-tahun, akhirnya tidak mempunyai nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada setengah tarikat, setengah ulama-ulama sufi kata ada 4, kata ada 5. Jadi dalam tarikat Asyadiliyah dan Qawiyah ada 5. Pertama, ilmu. Kedua, sumpah. Ketiga, bai'ah. Keempat, zikir. Kelima, muzakarah. Sebab itu saya kata begitu. Bahkan ia zikir tadi adalah asas jalan ini untuk membersihkan jiwa, menggunakan zikir. Semua ini adalah metode amali, bukan belajar saja, kena buat. Kalau tak buat, tak jadi. Macam kita kata belajar sembahyang, tahu sudah sembahyang daripada takbir sampai salam, tapi tak buat, jadi ke? Tak jadi. Jadi itu adalah amalan. Benda yang amali perlu dipraktikkan baru jadi. Seseorang itu tidak akan sampai kepada Allah Ta'ala kecuali dengan sentiasa melazimi zikir. Alaika bidawamid zikr, pesan ulama-ulama. Alaika bidawamid zikr, hendaklah engkau sentiasa berzikir. Nomor 4, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah ta'ala berkata, tidak syak lagi bahawa hati itu berkarat seperti mana berkaratnya besi. Al-qalbu yasda kama yasda'ul hadid. Nabi kata hati itu berkarat seperti mana berkaratnya besi. Fa inna dzikra jilauha, zikir adalah penggilap untuk buang karat besi tadi. Penggilap hati. Tidak syak lagi bahawa hati itu berkarat seperti berkaratnya besi, serta selainnya, dan penggilapnya adalah dengan berzikir. Sesungguhnya zikir itu menggilap hati sehingga menjadikannya seperti cermin yang putih jernih. Apabila meninggalkan zikir, ia berkarat, hati tadi akan berkarat. Dan apabila berzikir, ia berkilat. Hati kita ingat Allah, hati kita akan jadi jernih. Lupa Allah, hati kita akan jadi keruh. Ingat Allah, hati kita akan jadi bersih. Lupa Allah, hati kita akan berkarat. Lama, semakin menebal karatnya. Hati kita akan jadi runtuh, reput, tidak menerima kebenaran. Seperti mana besi yang berkarat, lama-lama reput dan tidak mempunyai jati diri lagi, hancur. Kita pegang dengan tangan pun jadi karat semua. Itulah juga hati manusia. Hati berkarat dengan 2 perkara. Pertama dengan kelalaian, dan yang kedua dengan dosa. Bagi orang tasawuf, hati manusia dikira berkarat dengan sebab lalai pun berkarat. Bagi kita orang biasa, hati kita akan ada titik hitam bila kita buat dosa. Bila kita buat dosa, ada 1 titik hitam. Buat lagi dosa, ada 2 titik hitam. Lama-lama hati kita ini dipenuhi dengan kegelapan maksiat. Allah akan tutup pintu hati kita sebab sudah tidak bersih. Sudah melakukan dosa tanpa bertaubat. Ini bagi kita orang biasa. Bagi orang-orang sufi, dia kata hati manusia jadi gelap dengan 2 benda. Dosa ni memang akan jadi gelap.
lalai pun dia akan jadi gelap juga. Kenapa? Tidak mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang ini, contohnya lah, sekarang ini kita tidak pernah fikir tentang agama, tak pernah terlintas tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sekarang ini, adakah kita buat dosa? Kita mencuri? Tidak. Kita riak? Tidak. Kita berzina? Tidak. Jauh sama sekali. Kita mengumpat? Tidak. Mulut kita diam. Tapi bagi orang tasawuf, bila kita duduk saja-saja tak buat dosa pun, bila hati kita tidak terpaut pada Allah, tidak ada hubungan connection dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu juga dikira apa dia? Ram, celaga, dosa, titik-titik noda yang akan memenuhi ruang-ruang hati, menyebabkan hati jadi bekalan. Kita sekarang ini fikir masa dosa, dosa itu, dosa ini, dosa zahir, dosa batin. Luarannya macam mana, hati kita macam mana, masih ada dendam ke, masih iri hati ke, masih rasa tak puas hati ke, masih hati ini masih bersangka buruk kepada orang lain ke. Ini dosa-dosa yang jelas bagi orang biasa, tapi bagi ulama sufi, bagi ahli-ahlillah, mereka menganggap lalai itu adalah sebahagian daripada titik-titik yang akan menjadikan hati itu gelap. Sebab itu disebut hati berkarat dengan dua perkara, iaitu kelalaian dan dosa. Kelalaian bagi ahli ma'rifatullah dan dosa bagi orang biasa macam kita. Kelalaian itu bagi golongan khawas dan dosa itu bagi golongan awam. Italah golongan awam. Pembilang hati juga dua perkara, yaitu dengan zikir dan istighfar. Bila kita buat dosa, titik hitam ada. Bila kita bertaubat, bila kita istighfar, maksudnya minta ampun, dosa tadi akan dibersihkan, didilik daripada hati kita. Maknanya hati jadi bersih balik. Buat dosa, ada titik hitam. Beristighfar, minta ampun, bertaubat, Allah SWT akan bersih balik hati kita. Itu orang biasa, golongan awam. Bagi golongan-golongan khawas, mereka bila beristighfar daripada dosa memang dibersihkan. Tetapi dosa-dosa lalai tadi juga mereka akan bersihkan juga. Dengan apa? Dengan zikir. Maknanya mereka sentiasa menghilang hati dengan berzikrullah sepanjang masa. Sesiapa yang kebanyakan waktunya berada dalam kelalaian, maka karat akan bertumpuk ke atas hatinya. Jumlah karatnya mengikut kadar kelalaiannya. Siapa yang banyak lalai, banyaklah tumpuk-tumpuk karat. Siapa yang sikit lalai, sikitlah tumpuk-tumpuk karat. Dengan sebab itulah golongan-golongan yang suluk, ahlillah, golongan sufi, mereka berlumba-lumba beristighfar kepada Allah. Mereka berlumba-lumba berzikir kepada Allah. Mereka berlumba-lumba buat banyak-banyak istighfar, buat banyak-banyak zikir kepada Allah. Sebab apa? Sebab mereka tahu hati mereka banyak dosa, mereka istighfar. Mereka tahu hati mereka banyak lalai, mereka berzikir. Ini kelebihan zikir. Boleh membersihkan hati. Apabila hati berkarat, tidak tergambar pada hati itu gambaran maklumat yang sebenar, menyebabkan dia melihat kebatilan dalam berupa bentuk kebenaran dan kebenaran dalam berupa bentuk kebatilan. Bila hati bersih, lihat apa yang ada di dunia ini berupa kebaikan, dia akan tengok itu adalah baik. Bila hati kotor, benda yang tak baik pun dianggap baik. Kenapa kita fikir manusia boleh berzina? Padahal istrinya ada 3 sudah. Tapi kenapa dia berzina? Kita kena kepala macam mana? Aku tak boleh fikir. Kita ada istri 1 pun tak berzina. Tapi dia memandang zina itu adalah baik untuk diri dia. Kenapa? Sebab titik-titik hitam sudah mula banyak, karat sudah mula banyak di hati dia, menyebabkan bila karat-karat, hati mereka ini tidak boleh memandang kepada kebaikan sebagai satu kebaikan. Orang mukmin, kita belajar sebelum ini,
Orang mukmin, Allah akan campurkan ke dalam hati mereka cahaya. Dengan cahaya itulah mereka menilai kebenaran itu kebenaran, kebatilan itu kebatilan. Cahaya nak masuk macam mana dalam hati? Sebab apa? Hati penuh dengan karat. Karat, tuan-tuan, adakah karat ini berkilat? Tak ada karat berkilat. Besi bila tak berkarat baru berkilat. Bila berkarat tak ada lagi kilatnya. Sebab itulah kejahatan. Walaupun kita kadang-kadang fikir macam mana si Anu bin si Anu boleh buat benda-benda begini, kita kena sabar. Tapi bagi hatinya itulah yang bagus. Kenapa? Hatinya sudah penuh dengan karat dan tidak pernah dibersihkan, tidak pernah dikilat, tidak pernah dikilat oleh baca zikir. Ini kerana apabila karat bertumpuk dan ia menjadi gelap dan tidak lagi zahir rupa hakikat sebenar sebagaimana sebenar. Apabila karat bertumpuk dan menjadi hitam lalu membentuk kotoran, maka rosaklah gambaran dan pemahamannya, menyebabkan dia tidak menerima kebenaran dan tidak menerima kebenaran dan tidak mengingkari kebatilan. Lama-lama kebenaran pun dia sudah tidak anggap sebagai kebenaran. Usahakan nak terima kebenaran. Kebenaran bagi dia itu adalah kebatilan, dan kebatilan bagi dia itu adalah kebenaran. Seperti mana hari ini kita tengok, sejauh mana seseorang Muslim itu jujur, dia dianggap lurus betul. Sejauh mana seseorang itu pandai bengkak-bengkoknya bercakap, sejauh itulah dia dipuji, bagus, pandai. Sudah terbalik, kebenaran dianggap sebagai kebatilan, kebatilan dianggap sebagai kebenaran. Sedangkan orang yang jujur itu dipuji oleh agama, orang yang makar, penipu daya, pandai bercakap bengkak-bengkok itu adalah dikeji oleh agama. Tetapi sekarang ini manusia memandangnya terbalik. Kalau orang yang pandai bercakap, bagus. Tapi kalau orang yang diam, aku tak suka ustaz tu. Kenapa? Tak ada mulutnya. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi bagi tahu, kalau tak mampu bercakap benda baik, diam lebih baik. Orang yang banyak diam itu adalah orang yang hampir kepada syurga. Kita, kalau si fulan bin si fulan tu diam, aku tak boleh berkawan dengan dia. Kenapa? Tak tahulah. Suka aku. Kenapa? Senyap je. Orang yang senyap kita tak suka, orang yang banyak mulut kita suka. Nabi kata, jangan banyak bercakap. Man kathura kalamuhu kathura sakhtuh. Siapa yang banyak bercakap, banyak salah. Wa man kathura sakhtuhu kathura dhunubah. Siapa yang banyak kesalahan, banyak dosa. Wa man kathura dhunubahu fannaru aula bih. Siapa yang banyak dosa, maka dia lebih hampir kepada neraka. Jadi orang yang lebih hampir kepada neraka, kita kata, bagus itu, aku suka berkawan dengan dia. Rancak, peramak. Kalau peramak dengan benda yang betul, rancak benda yang betul, tidak melibatkan dosa, tidak jadi masalah. Tapi nak bagi tahunya, hati kita membezakan benda yang baik dengan benda yang buruk lain. Benda yang baik kita bukan betul-betul menilai baik. Benda yang buruk kita bukan betul-betul menilai buruk. Dan tidak mengingkari kebatilan. Kalau ada kebatilan pun, ada zina pun, biasa lah. Memang banyak ditahu ini orang berzina. Tak rasa pun kita benci kepada kebatilan. Jangan jadi pada adik aku, kakak aku sudah. Kalau orang lain, tak bilang. Tak boleh begitu. Hati kita tak ada sensitif. Kakak kita, adik kita, dia Islam. Jiran kita pun Islam. Dan orang lain yang tidak ada kena-mengena pun, kita Islam juga. Kita orang Islam inginkan kebaikan untuk saudara kita yang Islam yang lain. Itu yang terbaik. Ini adalah sebesar-besar balasan terhadap hati. Balasan kepada hati yang lalai, yang tidak mau berzikir. Last sekali apa? Memandang kebaikan itu kejahatan, kejahatan itu kebaikan. Allah sudah tutup dan setan pun sudah mula
beroperasi secara besar-besaran. Perkara tersebut berpunca daripada kelalaian serta mengikut hawa nafsu. Puncanya di mana lalai? Kedua-duanya akan menghapuskan cahaya hati dan membutakan pandangannya. Cahaya dalam hati menjadi padam. Dengan sebab apa? Sebab dosa dan sebab lalai. Orang yang biasa terpadam dengan dosa. Orang yang hampir dengan Allah yang terpadam dengan lalai. Sebab apa? Dosa dia sudah tidak buat. Firman Allah, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawa. Dan janganlah kamu mengikuti orang-orang yang telah kami lalaikan hatinya dari mengingati kami. Allah tak bagi ikut orang yang lalai hati dia. Orang yang hatinya berzikir, Allah bagi ikut. Itu kefahaman di sebalik ayat. Nah, seolah-olah begini. Allah kata, dan janganlah kamu mengikuti orang yang telah kami lalaikan hatinya dari mengingati kami. Bila Allah tak bagi ikut orang yang hatinya lalai, Allah suruh apa? Seolah-olah Allah kata, dan hendaklah kamu mengikuti orang yang kami telah ingatkan hatinya kepada kami. Itu dipanggil mafhum mukhalafah, kefahaman di sebalik kenyataan Allah, serta mengikuti hawa nafsunya, dan adalah keadaannya itu melampaui batas. Kenapa dia melampaui batas? Kerana hatinya lalai daripada mengingati Allah. Bila kita lalai peringkat awalnya daripada ingat pada Allah, Allah akan lalaikan hati kita daripada mengingati Allah. Kita minta jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Disebut juga di sini, walaupun bab ini menceritakan tentang kelebihan zikir. Bila kita nak sebut kelebihan zikir, kita sebut juga keburukan tidak berzikir, maka akan jelas nampak kebaikan berzikir. Kalau kita tak sebut keburukan tidak berzikir, tak nampak hebatnya orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Panjang sikit. Jadi saya rasa setakat ini untuk malam ini 227. Ada nota kaki di bawah tu, silap tu ya. Kitab Al-Wabilus Sayyib min Kalamit Thayyib karangan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, muka surat 52. Beliau meninggal dunia tahun 751. Masih betul ya, tahun 751. Yang salah situ 701 Hijrah. Itu saja. Aku lupa di atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu. Dan sebelum bersurau, saya minta tuan-tuan bacakan Al-Fatihah sekali untuk dengan niat untuk mengobati penyakit mertua saya yang sekarang ini sudah 3 bulan sakit dan terlantar di hospital. Al-Fatihah. So,